Saya ketika ini berada di Kampung Bunuhan iaitu kawasan PDM yang mempunyai 1200 pengundi pelbagai versi dana kepercayaan penduduk terhadap uh, terhadap keunikan asal usul nama kampung ini yang terus menjadi bualan dan uh, kini ia kembali menarik perhatian orang ramai apabila kawasan ini menjadi kawasan kempen dan raya kecil dun Pengkalan Kubur Wartawan Nur Liana Nazam ada laporannya mendengarkan namanya mungkin membuatkan ada di antara kita ngeri mendengar perkataan bunuhan ramai tertanya-tanya adakah penggunaan nama bunuhan berpunca daripada kejadian bunuh membunuh seperti digambarkan dalam filem berkenaan atau ada peristiwa lain yang menyebabkan muncul nama unik itu hakikatnya kampung bunuhan yang terletak di Tumpat Kelantan tidak sengeri namanya malah penduduknya hidup dalam suasana aman damai tanpa dibayangi persepsi masyarakat luar terhadap maksud bunuhan itu sendiri. Oh, dulu you ada filler kan, okay? you mari buat file bunuh tu. Ya, jadi itulah, muka orang pakat mari sini belakang, di dong kali kubur. Ha. ni kat soho nak pergi rata riti tu, kira-kira soho lah. Oh, dari di kak mula pokok, tanya, duduk mana kak? Eh, duduk bunuh hen, ay. Bunuh hen, weh orang bunuh hen. Jadi, soho gitulah, lalu tu <laughs> Nama bunuhan diambil sempena dengan nama sejenis alat menangkap ikan yang disebut bunuhan. Sekitar tahun 1960-an, aktiviti menangkap ikan menjadi sumber rezeki utama di sini, sehingga ada penduduk mencipta sejenis perangkap yang berjaya menangkap ikan dengan jumlah yang banyak. Kebijaksanaan penduduk yang mencipta alat berbentuk seperti jala dan pukat itu akhirnya menjadikan kampung berkenaan disebut sebagai Kampung Punuhan. Dia satu lu ada lubuk situ tu. Di dekat Balai Polis di antara Sian dengan Melayu lah. Dia ada situ. Di Balai Polis mana tu kan. Ha, di situ lah ada dengar orang tu cerita lah. Di situ mana orang tu di tahap ikat. jadi mana orang kata tu bunuh di situ. mana orang tahap orang mari tahap apa pun. Jadi ikat boleh banyak di kala lubuk tu. Dengan cerita. Hmm. Muka saya ni generasi baru. Yang ni memang dapat belah lah kali lekat yang penuh ni. Orang kata orang tak belah. Ikan kena banyak hari tu. Jadi... Asal orang kata ikan boleh banyak jadi bunuh lah. Sebahagian besar penduduk kampung bunuhan terdiri daripada golongan petani dan nelayan. Jaraknya dengan Thailand hanya 30 km dan dipisahkan oleh Sungai Golok berhampiran sempadan Kelantan, Thailand di pengkalan kubur Tumpat. Bunuhan mempunyai seramai 1,433 pengundi berdaftar bagi PRK Dun Pengkalan Kubur dan 99.09% daripadanya adalah pengundi Melayu. Kampung Bunuhan merupakan sebuah kampung yang terletak kira-kira 30km dari bandar Kota Baru. Secara fizikalnya, kampung ini tidak banyak bezanya dengan perkampungan lain. Bagaimanapun kerana namanya yang unik, ia menjadi perhatian ramai. Laporan Nur Liana Nazam bersama judul kamera Muhammad Salim Zabani dari Kampung Bunuhan Tumpat untuk Berita RTM. Itu dia laporan rakan setugas Nur Liana Nazam. Baik, sementara itu lebih 100 penggiat seni di pengkalan kubur mengalu-alukan hasrat Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan untuk membina sebuah astaka budaya di Kampung Bunuhan. Kemudahan itu membolehkan mereka mengembangkan aktiviti kesenian dan juga latihan. Antara aktiviti kesenian oleh penjahat budaya Kampung Bunuhan dan Kampung Telaga Bata ini ialah di Kibarat, Silat, Menora, Makyong, Wayang Kulit dan Selapik. Nampak tinggi naik lagi ke dia? buat apa nama ni pestaka apa nama deh ah, ha lagi kita kau lah. dak mai kita boleh ajar pada bodok polok deh dan pada duduk debu du, du, gi mari deh ya, tak ada baik kita belajar dikit barak ada pelancong-pelancong mengari nak kena a uh, kapun-kapun sekitar ni apa ni ketik gapo gitu gini dak banyak pelancong-pelancong mari kita, kita boleh hibur ke maksudnya malam-malam uh, dengan pelancong-pelancong ini Pak Rosul okay. Lah, nak rupakan penggiat-penggiat tu. Kalau tak ada astaka, dia duduk main lagu ni lah. Mungkin kita aku gini lah. Nah, kalau ada astaka, kalau Datuk Seri kata tadi nak nak bantu ke. Alhamdulillah lah. Itu kita nak minta bukti Nak belajar, nak ajar ke budak-budak. Nak bangun ni semula ke. Eh? Muka kakak semua tak ada belakang dah. macam mu nak buat tempat tu tak ada. Kalau ni tak ada orang yang berasa pulak dah. Tapi pun dia tuai tanah kata tak ada Ha, dia beri tempat ke apa. Ha. Ada ke modal ke. Ha, boleh ditambang. Terdahulu, mereka menerima kunjungan Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Datuk Seri Muhammad Nazri Abdul Aziz sempena program merakyatkan seni budaya di Kampung Bunuhan, Tumpat. Pembinaan astaka itu nanti diharap dapat menyuntik semangat generasi pelapis penggiat seni menghidupkan seni budaya Kelantan. Kempen pilihan raya kecil pengkalan kubur semakin rancak sejak semalam sempena cuti hujung minggu. Antara yang berada di pengkalan kubur semalam timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Dalam satu ceramah beliau meminta para pemimpin PAS menghentikan tomahan kononnya kerajaan BN tidak memperjuangkan Islam. Sedangkan selama ini kerajaan dan juga BN telah membuktikan negara ini dibangunkan mengikut acuan Islam. Tan Sri Muhyiddin yang juga timbalan Presiden AMNO berkata ada pemimpin PAS menggunakan pentas ceramah termasuk semasa berkempen di pengkalan kubur untuk memesong pemikiran rakyat bahawa AMNO bukan sebuah parti Islam. Kesannya ada kalangan umat Islam di negara ini termakan dengan tomahan tersebut dan menyifatkan AMNO sebagai parti sekular. Untuk itu, beliau mahu rakyat melihat secara rasional dan membuat perbandingan yang jujur tentang parti manakah yang benar-benar berjuang untuk meningkat syiar Islam di negara ini. Sekadar mengambil beberapa contoh, kewibawaan negara ini menguruskan jemaah haji melalui tabung haji dikagumi negara-negara Islam. Malaysia hari ini, Ustaz, sudah, sudah diiktiraf sebagai hak bagi perbankan dan insurans Islam dunia. Masya Allah Maknanya Kalau lihat dalam konteks negara Islam Indonesia negara Islam Kita besar sekali Dan Islam turunnya Di Timur Tengah Makkah, Madinah Dan negara-negara Arab yang lain Semua negara yang Islam Dan juga banyak juga orang Islam ini. Tapi penajar dan penggerak utama Perbankan Islam dan isu Islam yang hebat sekali ialah Malaysia. Beliau berkata demikian ketika menyampaikan ceramah pada majlis ceramah perdana di Pusat Khidmat Masyarakat BN Pengkalan Kubur malam tadi. Turut hadir pengarah Jenderal BN PRK Pengkalan Kubur, Datuk Sri Mustafa Muhammad. Sebelum itu semasa menunaikan solat di dua madrasah di Pengkalan Kubur, Tan Sri Muhyiddin turut mengumumkan peruntukan RM100,000 bagi membaik pulih kedua-duanya untuk keselesaan jemaah. Madrasah Abai Amina Kampung Ketil dan Madrasah Pondok Haji Daud Kampung Tebing masing-masing akan menerima peruntukan RM50,000. Beliau bersetuju menyalurkan peruntukan tersebut setelah melihat kedua-dua madrasah itu perlu dinaik taraf demi keselesaan penduduk setempat. Tan Sri Muhyiddin mengetahui keperluan madrasah Pondok Haji Daud Kampung Tebeng semasa menjadi imam solat maghrib di madrasah ini. Manakala keperluan madrasah Abah Amin Kampung Ketil pula dalam pengetahuan beliau semasa menunaikan solat isyak dan menjadi imam di madrasah ini. Turut serta calon BN Mat Razimail dan pengarah PRKBN bagi pengkalan kubur, Datuk Sri Mustafa Muhammad.